Pertama, 37. Masuk. 8. 8, 3. 4, 8. Set pertama. 4, 8. Mas Agus, Mbak Karno. 5, 8. 6, 8. 8, 6. 8, 7. 7, 9. 8, 9. 8, 9. Song apa dah? Kosong kulon. 9-0. 1-0 untuk Mas Agus. Set pertama Mas Agus 1-0. Set kedua. Tulam Mbak Harno. 0-0. Satu kosong. Dua kosong. Kosong dua. Kosong tiga. Berucut. Kosong empat. Empat song. Lima song. Tidak. Enam song. Kosong enam. Kosong tujuh. Kosong tujuh. Netting. Delapan kosong. Sembilan song. Ya Allah. Kosong sama. Pecah telur 1-0. Pelan-pelan 10 gacar brokoan. 2-0. 1 sama. Aduh, ini set yang kedua 1-1. Minum dulu. 1-1. Keluar 1-0. Sama 1. 1-1. Ujian. 2-1. 2-2. Dokane. 2-3. 2-4, 4-2. Menjeglok di depan net. 5-2. 5-3, 3-5. 3-6. 6-4. 7-4. Selap-selap Mbah Agung. 5-7. 6-7. 8-6. Jangan lah.
Hot 87. Hahaha. 79 perempatannya. Sik. Tujuh kosong, lucut. Dua satu. Set yang ketiga dimenangkan Mbak Karno 2-1. Set yang keempat. Seru, cap-capane. 0-1. Jos. 2-0. 2-1. Luar 1-3. 1-4. 4-2. 4-3. 5-3-3-5. Berapa? 63. 73. Yuk, 73. Keluar 83. Jos 39. Pindah bola. Tiga kosong. Cekdi. Empat kosong. Jos. Set yang ke tiga. 10-4. 10-5. Game point. Dua dua set yang empat berakhir dengan skor 2-2. Mas Agus 2, Mbah Karno 2. Minum dulu.